Assalamualaikum semua. Hari ini saya akan ajar tutorial menggunakan Picsart. Okey, yang pertama kita install dulu. Kemudian dari install kita open. Kita klik yang tambah tu. Klik tambah. Kita pilih yang bawah sekali. Bawah sekali color background yang first tu. Okey. Bila dah pilih yang tu, kita akan add foto. Okay, pilihlah mana-mana foto yang rasa kita nak edit background tu. Okay, contoh saya pilih gambar ni. Kita besarkan dulu. Okay, selepas itu kita akan pilih cut out. Cut out. Okay, select. Kemudian kita pilih person. So dia hanya akan cut orang je lah. Orang sahaja. Dah siap tu kita preview. Lepas tu kita save gambar tersebut. Kita time sikit. Okay, bila dah save, kita klik border. Okay, kita cari border. Pilih warna putih lah. Macam biasa. Okay, kemudian kita boleh adjust lah ketebalan border tu nak tebal macam mana kan. Okay, kita pilih border. Kemudian settle, next. Save gambar tersebut. Download foto. Okay, settle. Okay, kemudian inilah gambar yang dah kita cut tadi. Dah save dalam foto. Okay. Kalau contoh kita nak edit dalam Canva, kita masuk Canva. Okay. Kemudian kita pilih lah. Macam kami punya template macam ni. Okay, kita pilih template. Okay, dan kemudian kita akan tambah untuk masukkan gambar. Okay, kita tambah untuk masukkan gambar. Upload. Okay, upload gambar. Pilih gambar yang kita nak, ambil dalam foto library kita. Okay, ambil gambar yang kita dah cut tadi, dah edit background tadi. Okay, selesai. Siap. Okay, bolehlah cuba ya. Pandai-pandailah kita nak letak dekat mana. Okay. Terima kasih semua. Jangan lupa like dan subscribe. Bye. Jangan lupa like dan subscribe channel Ustazah Nurul Huda. Terima kasih semua.